Pernah tak kan waktu korang dah menghilang ke dalam dunia mimpi tapi korang tiba-tiba perasan ada macam satu benda gedebuk jatuh atas muka korang ataupun satu benda tu mengganggu diri korang. Korang tersentak lah dan korang terbangun. Dan korang macam mesti rasa terganggu kan. So kalau korang nak tahu fenomena ni kita sebut sebagai sleep starts ataupun hypnic jerk. So hypnic jerk ni dia sering berlaku dalam keadaan bila korang macam letih, korang tertidur dan otak korang tengah proses peringkat tidur yang cepat sebenarnya dan dia menimbulkan satu kekeliruan yang menyebabkan sistem badan korang jadi hypnic jerk ataupun korang tersentak daripada tidur tu. Sebab bila kita ni mula bermimpi, tubuh badan kita ni dah berada dalam keadaan mode off dan di saat badan kita dah mode off, tiba-tiba korang punya otak masih lagi aktif dan fenomena rasa macam korang tersentak waktu tidur ni pun berlaku lah. Dan menurut Very Well Health, kalau korang nak tahu fenomena ni, dia juga boleh terjadi sebab banyaknya kan konsum kafein ataupun stimulus-stimulus lain dan maybe lah juga kita tengah stres ataupun kita dalam tekanan ataupun korang kurang tidur ataupun korang kuat sangat exercise pada waktu malam tu dan korang maybe boleh dikatakan jadi macam ni sebab adanya stimulan macam kafein ataupun nikotin yang korang ambil, yang kita ambil lah. Tapi alhamdulillah setakat ni kan, benda ni tak perlu pun nak dirawat ataupun tak perlu ada perawatan khusus bagi kebanyakan orang. Tapi kita sentiasa kena berjaga-jaga. Kalau tengok menurut medical news today, walaupun kes macam ni dia normal, tapi para ilmuwan ni dia sarankan kita supaya sentiasa berjaga-jaga juga. Yelah, walaupun fenomena ni kita kata macam normal dan hampir semua orang pun pernah mengalami, tapi dia boleh jadi perkara dan pengalaman yang sangat menakutkan juga tau. Sebab bila terlalu kerap sangat berlaku benda ni, dia akan menyebabkan seorang tu dapat penyakit insomnia pula, which is penyakit kesukaran untuk tidur. Tu akan memudaratkan diri kita juga. Korang jangan sedih-sedih sangat kan. Ada je cara-cara kita nak atasi hypnic jerk ni. Apa tips-tips yang saya boleh bagikan adalah, yang pertama, korang kena relaxkanlah diri korang. Korang buatlah sikit teknik pernafasan ke, ataupun buat meditation sikit, ataupun korang pakai je aromaterapi. Second thing is korang kena terus-terus berusaha berfikir positif. Think positive every day. Jangan ada rasa macam nak stress ke. Yang ketiga, kalau boleh janganlah minum kopi ataupun teh-teh ataupun minuman ringan yang ada kafein waktu petang ataupun sebelum korang tidur tu. Elakkanlah kalau boleh, elakkan. Yang keempat, kalau boleh korang duduk dalam satu bilik yang nyaman je. Korang ubahlah bilik korang tu jadi bilik yang buatlah bagi sedap mata mandang ke apa kan. Dan last kali, kalau boleh korang kena hindari daripada buat satu pekerjaan yang berat. Macam korang terlalu exercise sangat ke waktu malam tu. Ataupun korang boleh je amalkan doa ni bila korang tiba-tiba rasa macam tersentak tu. Doa dia macam ni: aku mohon perlindungan dengan kalimah-kalimah Allah daripada kemurkaannya dan azabnya, daripada kejahatan-kejahatan hambanya, dan daripada hasutan syaitan, dan daripada syaitan mendekatiku.